بسم الله الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله سماسما كتابان جاءتان راسة فنوح كسكوران كتاب كتابة الله سبحانه وتعالى Allah. Dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Mengingatinya, menyebut namanya, memberi kebahagiaan kepada hati dan sejuk. selawat dan salam ke atas junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang telah mengajar umat ini bahawa kebahagiaan hati akan dapat dirasai bila al-Quran itu sudah meresap masuk ke dalam jiwa dan sanubari muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini satu hari bulan 10, 2025. Ya. Sekali lagi umur kita menuju ke hadapan. Semakin menghampiri liang kubur dan lahat. Cuma tidak tahu bila kita akan dikebumikan dan disemadikan oleh kaum kerabat kita. Sementara masa berbaki lagi untuk kita, sama-sama kita perhebatkan tadabur kita terhadap Al-Quranul Karim ini. Karena dengan mentadabur Al-Quran, hati akan menjadi lembut. Dengan mentadabur Al-Quran, jiwa akan menjadi tenang lalu terangsang untuk menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. <coughs> Muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian. Hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-23 dari surah Az-Zumar. Allah Subhanahu wa taala berfirman أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه الجلود تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد Allah telah menurunkan sebaik-baik perkataan yaitulah kitab suci Al-Quran yang bersamaan isi kandungnya antara satu dengan yang lain yakni tentang benar dan indahnya yang berulang-ulang keterangannya dengan berbagai cara yang oleh kerana mendengarnya atau membacanya. Kulit badan orang-orang yang takut kepada Tuhan menjadi seram. Kemudian kulit badan mereka menjadi lembut serta tenang dan teram hati mereka menerima ajaran dan rahmat Allah. Kitab suci itulah hidayah petunjuk Allah. Allah memberi hidayah petunjuk dengan al-Quran itu kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan ingatlah, sesiapa yang disesatkan Allah, yakni disebabkan pilihannya yang salah, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi hidayah petunjuk kepadanya lagi. muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-23 dari surah Az-Zumar. Bagi memahami ayat ini dan keterkaitannya dengan ayat sebelumnya, jom kita undur satu ayat ke belakang. Untuk kita melihat apa kaitan ayat 23 dengan ayat 22 dan ayat 21. Kalau kita undur ke belakang kita akan dapat melihat Allah sedang bercerita tentang jenis-jenis hati manusia. Cuba tonton tadaburkan renungkan ayat 21 dan 22 yang telah kita bincangkan beberapa hari yang lalu Allah menerangkan bahawa manusia itu ada dua hatinya satu hatinya yang cerah hati yang cerah yang disinari oleh nur keimanan hati yang cerah yang disiram dengan zikrullah dan satu lagi hati yang gelap gulita yang disiram dengan dosa dan maksiat ini dua jenis hati manusia yang Allah terangkan pada ayat 22 dan 21 jadi bila manusia itu hatinya terang Seterang mentari yang bersinar di siang hari. Maka hati ini apabila dia menerima Al-Qur'anul Karim maka penerimaannya tidak sama dengan penerimaan orang-orang yang hatinya sudah gelap dengan dosa dan maksiat. Cuba tuan-tuan lihat surah Az-Zumar semalam kita bincang ayat 22. Apa kata Allah? Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurim min rabbih. Adakah sama orang yang telah dilapangkan Allah dadanya untuk menerima Islam? Lalu ia berada dalam cahaya petunjuk adakah sama dengan orang yang hatinya sudah membatu keras semakin dibacakan ayat-ayat Allah semakin keras hatinya jadi maknanya tuan-tuan Al-Quranul Karim itu kitab yang hebat kitab yang hebat karena itu dalam ayat ini Allah kata Allahunazzala ahsanal hadith. Allah Taala telah turunkan sebaik-baik perkataan. Apakah sebaik-baik perkataan? Al-Quran. Al-Quran ini Allah sifatkan ialah sebaik-baik perkataan. Dia adalah kalam Allah. Namun dilihat juga kepada hati yang menerimanya. Kalau hati itu syarat dengan dosa dan maksiat. Walaupun Quran ini ahsanal hadithi kitabah. Sebaik-baik perkataan yang Allah Ta'ala turun. Namun semakin dibaca, semakin menambah keras hati orang yang penuh dengan dosa dan maksiat karena telah terpahat dalam hatinya keindahan dan kelazatan dunia dan maksiat yang ia lakukan bila ayat Quran itu masuk ke dalam hatinya maka ditendang maka ditolak karena hatinya belum sedia untuk menerima Al-Quran ini dalam ayat ini Allah Taala terangkan Quran itu ialah ahsanul hadis ia ialah perkataan Allah yang diturunkan kepada manusia. Bukan itu saja. Mutasyabihan. Apa makna mutasyabihan ini? Mutasyabihan ini boleh kita terjemahkan menyerupai. Apa maksud Quran itu mutasyabihan? Maknanya, keindahan ayat-ayat di dalam Al-Quran ini eh, daripada satu surah ke satu surah tidak ada perbezaan keindahan dalam surah al-baqarah dapat dirasakan dalam keindahan dalam surah al-imran kebenaran ayat dalam surah al-baqarah begitu jugalah dapat dirasai kebenaran ayat dalam surah at-taubah tidak ada langsung percanggahan antara satu ayat dengan satu ayat yang lain tidak ada langsung percanggahan antara satu surah dengan satu surah yang lain tidak ada semuanya sama menuju membawa manusia kepada kebaikan semua surah semua ayat dalam al-Quran dari segi keindahan bahasanya sama indah semuanya tak ada satu ayat indah bahasanya satu ayat lagi buruk tak ada semua sama pada keindahannya kesustateraan dan balarahnya. Begitu juga sama dari sudut apa? Dari sudut benarnya semua maklumat yang disampaikan. Tidak ada satu ayat dalam Al-Baqarah benar. Satu ayat dalam surah Taubah salah. Tak ada. Semuanya membawa kepada kebenaran. Maklumatnya tepat. Begitu indahnya Al-Quran. Begitu hebatnya Al-Quran. Tak cukup dengan itu Allah kata lagi mutasabiham masaniyah yang diulang-ulangkan bacaannya dan yang diulang-ulangkan kebenarannya Apa perkataan apa makna masani maknanya berulang-ulang Kebenaran yang ada dalam surah Al-Baqarah diulang dalam surah Al-Imran, diulang dalam surah Al-Hujurat keindahan bahasa dalam surah Al-Baqarah diulang dalam surah At-Taubah, diulang dalam surah Az-Zumar. Maknanya setiap kali kita membacanya, kita akan terasa indahnya Al-Quran ini. Karena keindahannya berulang-ulang, berulang-ulang. Kelazatannya berulang-ulang. Kebenaran faktanya berulang-ulang. Daripada Al-Baqarah, kita baca sampai Kula'udhu bin Nas sarat dengan kebenaran yang diulang-ulang, sarat dengan pesanan-pesanan Allah yang berfaedah yang diulang-ulang, sarat dengan maklumat-maklumat yang membawa bahagia kepada manusia yang diulang-ulang. Maknanya, seorang mukmin bila dia baca Al-Quran, dia sedang mengulang-ulangkan sesuatu yang indah di hati. Begitulah nikmatnya kita tuan-tuan dapat Al-Quran. Kadang-kadang setengah setengah buku kita baca chapter yang pertamanya bukan main sedap diolah oleh penulisnya kita masuk chapter yang kelima dah membawa kita kepada kebingungan membawa kepada kelesuan fakta membawa kepada kelesuan bahasa masuk kepada kepada chapter yang terakhir ya maka tambah membosankan tapi Quran tidak Quran ini kata Allah sifatnya apa dia? Sifatnya dia adalah ahsan hadis sebaik-baik perkataan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik dan segala keindahan dalam Quran itu sama sahaja mutasyabihan. Semuanya sama. Fakta dalam Quran itu semuanya benar, tak ada yang ini benar yang itu salah. Semuanya sama membawa kebenaran. Semuanya sama membawa kebahagiaan Kemudian segala keindahan itu Masani diulang-ulangkan Diulang-ulang dalam Al-Quran Ini sifat Al-Quran Jadi bila hati Hati manusia yang membaca Al-Quran itu Hati yang bersih Apa akan jadi? Allah sebut dalam ayat ini Tak syairu minhu juludul lavi Nayaksyau narabbahum bila Quran ini dibaca oleh hati yang bersih apa akan jadi? Kulit badan orang-orang yang takut kepada Allah menjadi seram, menjadi takut bila dia baca ayat Quran itu. Baca satu ayat sudah bergementar takutnya dia bila dia sampai kepada ayat-ayat berkaitan dengan azab Allah. ثم تلين جلودهم وقلوبهم kemudian selepas itu kulit badan mereka menjadi lembut dan hati mereka menjadi tenang dan tenteram inilah hati yang baik bila membaca al-Quran inilah hati yang bertakwa bila membaca al-Quran datang rasa takut kemudian membawa kepada ketenangan jiwa hatinya menjadi lembut akhlaknya menjadi baik Tetapi kalaulah hati manusia itu hati yang kotor, dia baca Al-Quran. Tuan-tuan, itu yang kita bincangkan kemarin tu, makin dibacakan Al-Quran, makin menjadi keras hatinya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, sebab itu kita tengok saya nak Usman radhiyallahu anhu pernah berkata. Ini kata-kata saya nak Usman saya petik. Apa kata saya nak Usman radhiyallahu anhu? Lau taharat kulubuna kalau hati kita semua bersih kata saya nak Usman. Lama sabiat min kalamillah. Nescaya hati kita takkan puas-puas membaca Al-Quran adakah ini kita rasakan? Apa ataupun kita ni nak habiskan semuka Al-Quran tu pun dah rasa bosan. Macam mana boleh rasa bosan membaca Al-Quran? Sedangkan Allah sebut Quran itu ialah ahsan al-hadith. Sebaik-baik perkataan. Yang semakin dibaca akan menambahkan semakin kelazatan. Tapi kata Sayyidina Usman. Lau taharat kulubuna. Kalau hati kita benar-benar bersih. Lama syabiat min kalamillah. Nescaya hati itu takkan puas-puas membaca ayat Quran. Cuba semak hati kita sekarang ini. Cuba terai baca tiga muka surat macam mana rasa hati kita. Cuba lihat. Lebih-lebih lagi bila baca Al-Quran remote control dekat tangan, telefon dekat tangan. Cuba lihat bagaimana rasa kita bila baca Quran bukan tak puas-puas. Kadang-kadang baru baca dua ayat dah rasa macam nak berhenti dah. Itu tanda hati kita, hati yang masih lagi kotor dengan dosa dan maksiat. Mari kita lihat kata-kata Ibnu Qudamah, seorang ulama besar dalam mazhab hambali Apa kata Ibnu Qudamah? min mawani ifahmil qur'ani wa taladzudzi ta bihi sebagian daripada penghalang untuk memahami al-Quran dan berasa lazat membacanya apa dia ayakuna tali ya ini orang yang membaca al-Quran itu berterusan ala dzanbin berterusan melakukan dosa mutasifan bikibrin berterusan bersifat dengan takabur. Au mubtali bi hawa muta ataupun dia mengikutkan hawa nafsunya. Bagaimana nak rasa lazatnya baca Quran sedangkan pembaca itu terus mengumpat orang, sedangkan pembaca itu terus melihat perkara-perkara yang haram, sedangkan pembaca itu terus melakukan dosa, takkan rasa lazat bahkan akan menumbuhkan sifat-sifat yang buruk dalam hatinya. Kata Ibn Qudamah lagi, fa inna zalika sababu zulmatil qalbi wasidnihi dan yang demikian itu Allah penyebab kepada kegelapan hati dan berkaratnya hati. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Kita baca Al-Quran, kita tak terasa lazatnya. Sedangkan Quran itu kata kata Allah asanal hadis ialah sebaik-baik perkataan. Tuan-tuan, mengapa perkara ini berlaku? Perkara ini berlaku kerana hati kita masih lagi syarat dengan dosa dan maksiat. Dan yang keduanya, kita baca Al-Quran tanpa tadabur. Kita baca Al-Quran tanpa tadabur kita tak tadabur pun. Apa makna tadabur ni tuan-tuan? Tadabur ni maknanya setiap ayat yang kita baca itu kita rasakan dia sedang bercakap kepada kita tentang diri kita. Tadabur Quran itu artinya kita membaca Al-Quran, kita cuba memahami ayatnya dan kita rasakan bahawa ayat-ayat Quran itu sedang bercakap dengan kita sedang memberi arahan kepada kita, sedang membetulkan kita, sedang sedang mengompl, sedang sedang bercakap tentang keburukan diri kita dan mengajak kita untuk membetulkan diri. Kalaulah Quran itu hanya dibaca sekadar untuk tajwidnya, sekadar untuk lagunya tidak ditadaburkan tidak terasa bahawa setiap ayat itu sedang bercakap tentang dirinya. Tidak terasa bahawa setiap ayat yang dibaca itu sedang memberikan petunjuk kepada dirinya. Sedang menegur dirinya. Dia tak terasa macam tu. Maka selagi itulah. Bacaan Quran itu sendu dan hampar. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Cuba kita tengok Nabi SAW. Ya macam mana nabi boleh sebut dalam dalam hadisnya ya sahabat berkata ya rasulullah laqad ya rasulullah aku kami tengok engkau dah beruban rambut ya rasulullah apa kata rasulullah sayyabatni hud wal waqi'ah wal mursalat wa amma wa kuwirat sahabat bertanya ya rasulullah beruban rambut kau Nabi kata Berubannya rambutku disebabkan Surah Hud Disebabkan surah Al-Waqi'ah Disebabkan surah Al-Mursalat Disebabkan surah Amma Yatasa'alun Disebabkan surah Idhasham Sukuhirat Sebab Nabi baca surah-surah ini Sampai beruban rambutnya Mengapa tuan-tuan Karena dalam surah-surah ini Menceritakan tentang Dahsyatnya hari kiamat dahsyatnya hari akhirat. Dahsyatnya perkara-perkara gaib. -perkara yang akan kita jumpa di akhirat nanti. Beruban rambut Nabi bila membaca Mengapa sampai begitu? Kita baca tak ada temu uban pun. Kadang-kadang sambil baca Quran boleh sambil-sambil ketawa. Kadang-kadang sambil baca Quran boleh tergelak. Boleh bergurau. Ini kerana pertama sekali kita tak faham ayat tu bercerita tentang apa. Kita sibuk dengan nak mentaranumkan dia. Kita sibuk nak mentajwidkan dia. Bagus. Yang kedua dong itu bagus. Taranumkan Quran, tajwidkan Quran itu bagus. Tetapi jangan terhenti pada itu sahaja. Ini kalam Allah untuk kita ambil pengajaran daripadanya. Maka perlu dipahami ayatnya. Dan perlu dirasapkan dalam hati. Bahawa ayat ini sedang membetulkan diri aku. Tuan, tuan Saya nak bacakan satu hadis Nabi SAW. Kepada tuan-tuan. Bagaimana Nabi membaca Al-Quran. Saya Anas bin Malik RA melaporkan. Ketika itu dia semayang bersama dengan Nabi SAW. Kata Anas bin Malik yakra'u mutarasilan. Nabi baca Al-Quran ini. Dia baca mutarasilan, ay mutamahilan. Perlahan-lahan dia baca. <coughs> daripada satu kalimah ke satu kalimah. Daripada satu ayat ke satu ayat. Dibaca perlahan-lahan. Wa muta'anian dan juga dengan penuh pemerhatian wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusabbihu yusabbihu Allah bi qawli subhanallah idza marra bi fiha tasbih dia kata masa aku dengar nabi baca Quran <coughs> bila nabi sampai kepada ayat-ayat bercerita tentang tasbih Contoh sabbahalillahi ma fis samawati wal ardh contoh bertasbihlah Segala di langit dan juga di bumi aku dengar nabi bertasbih. Nabi sampai kepada ayat tasbih, nabi bertasbih, nabi sebut subhanallah. Wa kana idza qaraa ayatan tahuthu anas'a li Subhanahu wa ta'ala sa'alahu. Dan bila nabi sampai kepada ayat yang menerangkan supaya berdoa kepada Allah, minta kepada Allah, aku dengar nabi berdoa wa idza marra bi ayatin fiha ta'awwudh bi an tudzkar fi an-nar awil wa'id ta'awwadha billah dan bila nabi sampai kepada ayat yang mengajak dia untuk berlindung dengan Allah apabila dia membaca ayat tentang api neraka tentang azab Allah aku dengar nabi meminta pertolongan daripada Allah berlindung dengannya lihat tuan-tuan begitu nabi baca Quran Sampai pada ayat tentang azab. Menggigil dia minta lindung dengan Allah. Lindungnya aku ya Allah daripada azab ini ya Allah. Maknanya Nabi faham ayat yang dia baca itu. Nabi tahu ayat yang dia baca itu maknanya apa. Apakah kita hari ini baca Quran seperti itu? Ataupun kita sibuk nak mengkhatamkan Al-Quran semata-mata. Tanpa kita mengetahui Al-Quran itu sedang bercakap kepada kita. Tanpa kita memahami Quran itu sedang menunjukkan kepada kita jalan untuk memperbaiki diri. Tanpa kita rasakan bahawa Quran yang kita baca itu sedang menegur diri kita. Inilah perbincangan yang sempat saya lakukan pada pagi ini. Tentuan pada ayat yang ke... Ya, pada ayat yang ke-23. 22 dari surah Az-Zumar. InsyaAllah kita sambung lagi esok memperdalamkan lagi tadabur ayat 22 dari surah Az-Zumar ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.